Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana nak buat tulisan yang menggunakan arc text. Jadi mula-mula saya akan buka saya punya template. Template saya ialah saya gunakan yang JSP template. Okay. First sekali saya nak buat satu arc. Okay. Saya buat satu arc di sini. ARC. Enter. Saya nak gunakan center. C enter. Titik 50, 50, enter. Okey, ini dah titik dia. Jadi saya nak tarik ke sini 20, enter. Okey, saya hold shift untuk tukar arah. Hold control untuk tukar arah. Okey. Okey, saya akan tulis satu perkataan ke sini. Dan saya macam mana supaya dia berada di bawah sini, dan satu lagi dia ada sini. Okey. Saya akan tulis arc text ARCT, enter. Okey, kena pilih line ni. Okey, kalau saya nak berada di luar line, saya akan pilih ni dan saya akan tekan inward center. Saya tulis contoh untuk berjasa. Okey, saiz tulisan saya bagi 5mm. Okey, dia akan jadi macam ni. Satu lagi saya nak tulis dalam. Okey, sama juga arc text, enter. Saya pilih ni. Okey, ni saya pilih dalam ni. Buat ni. Untuk berjasa. Dia akan berada di dalam sini. Okay. Jadi itu adalah pilihan untuk membuat dua dan dalam, dan saya boleh jadikan dia macam ni. Kalau saya nak tag, sekarang saya nak buat tag explode. Saya type explode dulu, X, enter. Saya nak pilih ni, enter. Dia akan menjadi macam ni. Okay. Jadi kalau saya nak tu, saya buang satunya sebab saya gunakan satu je, senang. Saya nak tunjuk contoh. Okey, saya tekan ni, saya tekan export. Dia akan jadi macam ni. Tapi saya tak nak dia jadi. Jadi saya kena wujudkan satu sesuatu yang baru. Okey, saya gunakan annotation ni. Saya akan tambah satu teks, jenis teks baru. Jadi saya tambah satu, contoh up down ke, enter. Okey, contoh saya tak nak tulis ni, saya nak tulis show cut gothic. Okey, 3 okey. Kat sini kita akan onkan upside down, backwards. Tekan apply, close. Okey, cuba pilih semua tulisan ni. Pilih semua tulisan ni. Jadi saya boleh masukkan dalam layout down tadi. Dia akan tukar macam ni. BERILMU untuk berjasa. Tapi satu masalah bila saya ni saya tak jumpa lagi bagaimana kalau saya gunakan text explode di TXTEXP. Bila saya explode ni, saya tekan explode, dia akan jadi terbalik macam ni. Jadi saya tak pasti macam mana nak ubah jadi berbalik. Jadi saya akan buat satu-satu. Saya akan mirror sini ke sini, didik yang asal, enter. Okey, ini pun saya akan saya rasa elok start daripada sini, lebih kurang je. Mirror, enter. Okey, ni saya ambil titik tengah.
lebih kurang kat sini kot. Lepas tu Y enter, S mirror enter. Okay, saya akan ini sebagai mirror enter, Y mirror enter, mirror enter, mirror enter, mirror enter. Okay, dia jadi macam ni. Jadi kenapa saya buat macam ni? Sebab saya nak bagi region. REG, region. Saya akan select semua ni. Di sini semua. Enter. Okay, dia jadi macam ni. REG, region. Jadi, oh. Okay, ini dia tak satu region. Good. L enter. Saya sambungkan sini sampai sini. REG enter. Okay. Jadi dah macam sini. Apa yang saya boleh buat ialah conceptual. Dia jadi region. Jadi saya boleh buat 3D. Select semua ni. Select semua ni. Kita shift. Okay. Jadi saya boleh extrude. Contoh 1mm. Kita boleh extrude dia untuk jadi seperti ni. Jadi ini adalah contoh bagaimana kita boleh bermain dengan teks. Cuma saya tak pasti macam mana nak buat automation untuk yang tadi. Saya terpaksa ubah balik satu persatu untuk menjadikan dia tulisan macam ni. Okay. Kepada sesiapa yang ada cara untuk membetulkan tu, saya mohon bolehlah tinggalkan komen dan saya akan try cara tersebut. Semoga sedikit apa yang saya kongsikan ini membawa manfaat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.